قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي مولاهم حدثنا موسى بن إسماعيل والتبوذكي الحافظ الإمام إمام مصر من أئمة وحفاظ أهل مصر، إمام بسار دي مصر. قال حدثنا أبو عوانة هو اليشكري قال حدثنا موسى بن أبي عائشة قال حدثنا سعيد بن جبير المكي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما في قوله تعالى: لا تحرك به لسانك لتعجل به. Allah Jalla wa'ala perintah Nabi SAW untuk tak bergerak lidah kamu waktu wahyu datang. Maksudnya jangan baca sama wahyu. Wahyu datang, dengar sahaja. Nabi SAW saat itu bergerak dan baca sama Jibril sebab takut apa? Lupa, takut hilang lupa. Faqala Allah Ta'ala: la tuharrik bihi lisanaka litajab. Dengar sahaja. Qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'alij min at-tanzil shiddah wa kana mimma yuharriku shafatayhi. Waktu wahyu datang keras untuk Rasulullah SAW, sulit. Waktu datang al-wahyu datang kepada Rasulullah SAW, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasa berat sama wahyu itu. So Nabi SAW takut Quran hilang. Jelas tak jelas? Itu sebab dari fawaid ya akhwani fillah, siapa yang mau hafalan dia menjadi kuat, anta hafadhan waktu anta istirahat, sihat, bukan sakit, tak ada urusan yang luar. Mafhum ya akhwani fillah? Kalau anta ada urusan luar, ada kerja, ada apa-apa, tak bisa fokus, hafadhan kamu kurang, dhaif. Sama ya akhwani fillah, dari masalah untuk orang yang mau hafadhan, jangan hafadhan depan sungai, depan tanah yang sangat bagus depan kamu, anta tengok anta hafalan. Tak hafal sebab anta apa? Sibuk sama cantik-cantik yang depan kamu itu, sibuk, tak bisa hafalan. Kalau hafadhan masuk satu bilik yang gelap, masuk satu dinding depan kamu sahaja, tak ada apa-apa. طيب يا أخواني في الله، وهذه من فوائد السترة للمصلي. dari faedah sutrah untuk orang yang salat. Anta buat sutrah depan salat, betul. Kalau anta salat, anta tak sedera depan kamu. Sutrah untuk orang tak potong salat kamu, dan sutrah untuk mata kamu juga. Nah, satu sutrah depan mata kamu, anta tak tengok sini sana, lepas tu rugi apa banyak pahala dalam salat kamu. Fokus. هذه من دلائل السترة. نعم. وفوائدها. لهذا قال عمر: المصلون أحق بالناس بالسواري. Orang itu tiang hak orang yang disalat. Ibn Umar bin Khattab di Bukhari cakap macam itu radhiyallahu ta'ala. Maksudnya kalau ada orang yang masuk mau salat, ada orang yang duduk, bisa cakap sama dia, permisi mau salat. Untuk apa? Untuk tiang. Kalau ada orang yang duduk sama tiang, ada di tengah masjid, ada orang yang duduk sana, bisa anta tanya permisi untuk dia sebab anta mau apa? Salat. Itu hak orang yang salat lebih. Sebab kalau tiang depan kamu, anta tak tengok tangan dan apa, kanan dan kiri, lebih fokus. Faqala rahimahullahu ta'ala: وكان مما يحرك شفتيه، فقال ابن عباس: فأنا أحركهما لكم كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحركهما. وقال سعيد: وأنا أحركهما كما رأيت ابن عباس يحركهما، فحرك شفتيه، فأنزل الله تعالى: لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه. قال: جمعه في صدرك وقرآنه، فإذا قرأنا جمعه في صدرك وتقرأه في طبعة لتقرأه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. قال: فاستمع له وأنصت، ثم إن علينا بيانه، ثم إن علينا أن تقرأه. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك إذا أتاه جبريل استمع، فإذا انطلق جبريل قرأه النبي صلى الله عليه وسلم كما قرأه.
Allah Jalla wa'ala dijamin sama Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan risau anta tak lupa Al-Quran itu, tak lupa, tak hilang. Dengar sahaja. So kalau Jibril datang baca Al-Quran sama Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi dia wahyu, Nabi sallallahu dengar. Yang pertama dia baca sama Jibril. Dia baca sama Jibril. Lepas itu Allah perintah dia untuk apa? Dengar sahaja, jangan baca sama Jibril. Hadis itu sama al-munaza'ah. apa? المنازعة. المنازعة أن تقرأ ويقرأ غيرك. المنازعة أن تقرأ ويقرأ غيرك. منازعة maksudnya أنت baca orang lain baca sama kamu. فلهذا قال عليه الصلاة والسلام في الصلاة قال ما لي أنازع. Waktu Nabi SAW salat, ada orang belakang dia baca sama Rasulullah. Rasulullah baca keras, ada orang belakang dia yang apa? Yang baca juga. Setelah Rasulullah habis salat, Rasulullah marah. Siapa yang buat niza'? Niza' maksudnya parang sama bacaan sama saya. Siapa? قال ما لي أنازع. قال من ذا الذي ينازعني. Siapa yang parang sama saya dalam bacaan? فقال رجل أنا يا رسول الله. معاذ saya ya Rasulullah. فقال لا تفعل إلا بفاتحة الكتاب. Jangan buat kecuali surat apa? Al-Fatihah. Lepas itu diam, dengar. إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وهذا كذلك منها. مفهوم يا أخواني في الله؟ Kalau anta baca sama orang lain baca, anta tak dengar bacaan kamu, dia tak bacakan apa, tak dengar apa bacaan diri sendiri juga. Bacaan dia punya tak ada manfaat. Tak ada manfaat. لهذا نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يجهر القرآن بعض الناس على بعض. قال لا يجهرن بعضكم على بعض في القرآن. Kalau antum baca Quran, setiap orang baca apa? Diam, setiap orang dengar diri sendiri. Jangan parang sama apa? Bacaan. Tak ada manfaat. Fitnah. Anta baca keras, dia baca keras, anta tak dengar, dia tak dengar juga. Tak ada manfaat, ada hasil. هكذا. نعم. طيب وهذا فيه دليل. إتوس دليل. قال الله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه. دليل حفظ النبي صلى الله عليه وسلم القرآن حفظا خصوص، حفظا أنبياء، حفظا أنبياء. النبي صلى الله عليه وسلم الله جل وعلا جاء من سما النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم dengar sahaja dia tak apa? Tak lupa. Jelas. Itu dalil. Nabi SAW tak perlu murajaah. Tahu murajaah? Tak perlu murajaah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Quran dalam hati dia langsung terus. Anta dan saya yang perlu apa? Murajaah. Bukan anbiya. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Jelas? Nah. Wa hadha fihi dalil. Itu dalil juga. Kalau orang tanya kamu sebelum sambung, kalau orang tanya kamu macam mana hadis itu waktu Nabi SAW di salat jamaah, lepas tu Nabi SAW imam, Nabi SAW lupa satu ayat. Jelas Nabi SAW lupa satu ayat. Lepas tu Nabi SAW setelah habis cari mana Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab cakap, saya Rasulullah. Faqala anta tengok saya, kenapa anta ma mana'aka alla taftaha alayya? Kenapa tak apa? Tak buka, tak betulkan. Itu bukan betulkan, ingatan. Kenapa tak ingatkan saya? Kenapa tak ingatkan saya? Ya Rasulullah, malu ingatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala taf'al. Jangan, ingatkan. Macam mana ini? Ini macam 100% waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam lupa dalam salat. Sama tak sama? Sama. Lupa dalam salat. Nabi SAW salat 2 rakaat, dia fikir dia salat berapa? 4 rakaat. Itu semua itu bukan salahan yang biasa macam itu tasyri'. Tahu tasyri'? Tasyri' itu dari bashariyatun Nabi SAW. Qul innama ana basharun mithlukum. Kalau Rasulullah SAW ingat dalam salat itu, tapi setelah itu Rasulullah SAW apa? Ingat. Kalau lupa ingat. Kalau buat salah koreksi. Itu untuk apa? Untuk apa? Tasyri' kepada ummah. Dari hadis ini kita faham kalau ada imam yang lupa satu ayat, kita apa? Bisa ingatkan dia, tak ada masalah. Betulkan dia, tak ada masalah.
Kalau ada orang yang salat 2 rakaat dalam salat, bisa buat macam itu, ikut hadis Rasulullah. Itu untuk apa? Tasyri'. Kalau itu tak ada kesalahan-kesalahan itu yang biasa dari manusia itu, kalau tak ada, macam mana kita faham? Belajar ahkam salah macam mana? Tak ada. Dari ini Nabi SAW ada pahala lebih untuk buat itu tak? Ada pahala lebih sebab itu tasyri'. Faham tak faham? طيب. قلنا يا أخواني في الله إن علينا جمعه وقرآنه. دليل جوجا وقت رسول الله صلى الله عليه وسلم الله ujian dia sama sihir. Tahu sama sihir itu? Hadis Anas radhiyallahu ta'ala sahih. Sama sihir. Sihir itu tak mengaruh apa? Tak mengaruh apa? Wahyu, tak mengaruh wahyu. Sihir itu yang orang Yahudi buat sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu apa? Tak apa? Tak mengaruh wahyu, tak mengaruh. Inna alaina jam'ahu wa Qur'an. Allah terjamin dalam Quran habis. لهذا قالت عائشة رضي الله عنها الصحيح، قالت عائشة إنما كان يخيل إليه أنه يأتي أهله ولا يأتيه. Sekitar 6 bulan. Ada yang cakap 4 bulan, ada yang cakap 6 bulan, ada yang cakap 8 bulan dalam hal itu. Rasulullah baru ingat setelah 6 bulan. Baru faham ada masalah setelah 6 bulan dari ujian itu. Faham ya akhwani fillah? Baru tahu. Nabi SAW pergi untuk Laila Aisyah, tapi Hafsah cakap bukan saya. Nabi SAW bersabda bukan, saya baru semalam tidur sama kamu. Bukan ya Rasulullah, itu minggu yang lalu, bukan sekarang. Satu persatu setelah Rasulullah tak apa, tidur sedih, ada apa, baru rasa macam itu. Lepas tu Allah hantar untuk dia apa? Mimpi. Sihir itu, sihir Labid bin Asam itu batasan dalam masalah ini sahaja, mengaruh masalah ini. Faham? Tak masuk untuk apa? Wahyu syariah agama, tak masuk. Dalil inna alaina jam'ahu al-Qur'ana, itu jaga dari apa? Allah Ta'ala inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun. Hada itu ijma'. Jelas? Nah. طيب يا اخواني في الله. أهل السير يذكرون أن اليهود orang Yahudi itu orang yang dia sudah rasa sangat marah sama Rasulullah, sama Al-Ansar setelah masuk di agama Islam. Dan setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang, lebih marah sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga. Itu sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam buat ijla' maksudnya diusir semua. Nabi SAW datang Madinah, ada 3 kabilat untuk orang Yahudi. Yang pertama yang paling besar Banu Nadir, lepas tu 2 Banu Qainuqa', lepas tu 3 apa? Banu apa? Quraidah. 3. Yang akhir, yang keluar yang akhir Banu Nadir. Yang besar itu dari Khaybar, yang akhir. Maaf ya akhwan fillah, ada dari Khaybar itu yang akhir. 3 itu orang qabail semua keluar saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup. Yang pertama Qainuqa', yang 2 Banu An-Nadir, yang 3 Banu Quraidah. Setelah Banu Qainuqa' keluar, orang Yahudi yang masih ada di Madinah lebih marah sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dia semua Rasulullah SAW diusir dia setelah khianat. Setelah Rasulullah SAW datang Madinah, Nabi SAW buat sulh, tahu ahd, berjanjian nama sama siapa? Orang apa? Yahudi. Setiap kabilah ada berjanjian dia sendiri. Beda 3 untuk 3 kabilah dia. Jelas. Satu persatu. Subhanallah, tapi dia yang mulai, dia yang apa? Yang pecah khianat apa? Berjanjian itu pertama. Dan dalam setiap hal dia mau penuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khianat, a'udzubillah. Labid bin Asam itu buat sihir untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab itu. Setelah Banu Qainuqa' pertama itu yang keluar,
Dia bergian cari untuk buat apa? Sihir kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuba semua sisi untuk mengaruh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amanna billah. طيب نقرأ إن شاء الله. حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله بن عثمان المروزي قال أخبرنا عبد الله بن مبارك الإمام قال أخبرنا يونس الأيلي عن الزهري وحدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس ومعمر عن الزهري نحو يعني باللفظ، وإلا النص هو لمن؟ هو لعبد الله بن مبارك قال أخبرنا يونس عن الزهري، يعني نص من يونس بن يزيد الأيلي، كان الإمام البخاري يعظمه يونس بن يزيد الأيلي. نحو قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس وابن عتبة بن مسعود، عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس. رسول الله صلى الله عليه وسلم biasa sangat mulia. Apa maksudnya mulia? Mulia maksudnya bagi hak manusia. Apa-apa yang di hak manusia anta apa? Bagi, anta tak ambil hak manusia kepada kamu. Apa-apa yang dari wajibat, yang hukuk, yang tanggungjawab anta apa? Bagi. Itu perbedaan antara al-jawad dan orang yang syahih, yang kikir. Orang yang kikir tak maksudnya dia tak bagi. Antum faham perbedaan ya akhwan? Orang yang kikir tak maksudnya dia tak bagi. Orang yang kikir bagi tapi apa? Kurang. Dan biasa dia tunggu sampai orang apa? Tanya. Dia orang yang apa? Kikir. Orang yang mulia bukan. Dia tak tunggu. Itu tanggungjawab dia bagi langsung. Dan kalau dia bagi apa? Yang cukup. Ikut mampu dia. Antum jelas saja lah, faham tak faham? Orang kikir, dia orang yang dia fikir, dia kikir tapi dia fakat dia bukan kikir sebab dia apa? Bagi. Bukan. Orang yang kikir bagi juga. Tapi tak bagi Quran, atau itu tinggal tanggungjawab dia tunggu sampai tanggungjawab dia apa? Tanya dia, bagi saya. Ya akhi, tak perlu taqillah. Bagi hak itu tak perlu anta tunggu sampai dia apa? Tanya kamu lah, ya juz. Kullukum ra' wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Itu sebab anda orang suami atau bapa ra'i. Mera'i maksudnya dia cari tengok dia perlu apa, tu perlu apa. Bukan ra'i maksudnya tidur tunggu sampai orang apa lain tanya kamu. Itu bukan ra'i. Ra'i maksudnya orang yang jaga, orang yang cari, orang yang tengok jawab dia. Anta anak saya perlu apa, anti istri saya perlu apa. Itu ra'i. Bukan orang lari dari tengah jawab dia sampai dia nangkap dia kita perlu itu. Itu bukan, itu kikir. Jelas tak jelas? فقال رحمه الله تعالى كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون. كان أجودا، كان الله عليما حكيما، خبر كان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. رسولنا sangat mulia, khusus kalau di Ramadan saat Jibril mengajar dia Al-Quran di setiap malam di Ramadan, Rasulullah SAW lebih mulia. قال فيدارسه القرآن فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. Rasulullah sangat mulia macam angin, rih al-mursalah. عندك يا أستاذ عبد الرحمن, kenapa Rasulullah SAW waktu mudaras sama Quran lebih ajwad, lebih mulia? Biasa Rasulullah SAW sangat mulia, tapi di Ramadan waktu Jibril mudarasatul Quran sama Rasulullah SAW, Rasulullah lebih mulia. Untuk Ramadan لا بأس, bagus, tapi أجود ما يكون في رمضان عند أن يدارسه جبريل القرآن. Itu ada hubungan fahaman Ibn Abbas dan fahaman sahaba, ada hubungan sama apa? Sama akhlak Rasulullah SAW dan Al-Quran. Intinya ya akhwani fillah, sebab biasa kalau anta dapat nikmat yang besar, anta gembira menjadi lebih mulia.
kita orang, Allah musta'an, kalau anda dapat gaji yang besar, gaji, tahu gaji? Apa? Gaji yang besar dari pemerintah atau dari bisnes. Masya Allah, anda pulang rumah, jom semua keluar hari ini, insyaAllah saya bagi kamu hadiah. Anda sangat gembira, mulia. Dia tahu, Masya Allah, suami dapat rezeki yang besar, langsung dia tahu. Betul. Itu kita, sebab Allah musta'an. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam nilai nikmatullah ta'ala Al-Quran. Rasulullah SAW lebih gembira belajar sama Jibril kitabullah ta'ala. Biasa menjadi lebih mulia dan khair. Mafhum? Sebab untuk orang salihin nikmatul akhirah itu lebih tinggi dari nikmat dunia. Hada laha athar. Amanna billah. نعم. وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل وكان يلقاه في كل ليلة. setiap malam. Tengok mudarasatul Nabi SAW itu ilmu sama Jibril malam atau hari? Malam. Biasa malam mudarasah sama Jibril, ambil ilmu, belajar. Hari bagi ilmu, manibar. Malam mudarasah, hafadhan, muradan mudarasah. Hari itu untuk dakwah membaikan manusia. Itu jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amanna billah. Wa hadha fihi dalil. Hari Ramadan, malam Ramadan umum lebih tinggi dari Dzulhijjah 100%. Insyaallah. 10 hari dari Dzulhijjah itu sangat tinggi. Tapi lebih tinggi hari dan malam Ramadan, khusus akhir Ramadan lebih tinggi. Itu ya akhi dalam fitrah, itu dalam rasaan ya akhi. Tengok macam mana manusia kerja keras dalam Ramadan. Di Dzulhijjah dia kerja keras juga, tapi bukan sama bukan sama Ramadan ya akhi. Dalil, tengok Al-Quran datang ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ramadan atau Dzulhijjah? Ramadan. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran. Itu paling syarif, paling tinggi, sebab waktu itu paling syarif, paling tinggi itu untuk Ramadan. Mafhum ya akhwani fillah? Nah, kecuali Yaum Arafah. Yaum Arafah itu nasul hadis. Yaum Arafah itu yang paling tinggi dalam semua ayam dunia. Tapi malam dan hari lain semua Ramadan lebih tinggi dari Dari Dzulhijjah. Ikut nas. Kalau ada orang yang tanya, macam mana hadis Ibn Abbas itu, qauluhu alaihi salatu wassalam, ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ashr. الحديث البخاري جاء عن عبد الله بن عمرو، جاء عن ابي هريره، جاء عن عائشه، خارج الصحيح. هذا حديث مشهور. عملا صالح dalam hari-hari ini Dzulhijjah lebih tinggi dari semua. ما من عمل العمل الصالح أرجى من هذه العشر. الجواب betul, bagus, kecuali hari Ramadan. Mana dalil kecuali hari Ramadan? Sekarang tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis itu, ma min ayyam al-amal as-salih. Amal itu am ta'am. Tapi saya tanya kamu, puasa 10 hari Dzulhijjah lebih tinggi atau puasa Ramadan lebih tinggi? puasa lebih tinggi apa mana? Tak perlu khilaf. Qala alaihi salatu wassalam, ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabbu ilayya mimma iftaradtuhu alaihi. Puasa di Ramadan fariḍah. Puasa dalam Dzulhijjah apa? Nafilah, sunnah. Naam, sunnah bil ijma'. Tak ada bid'ah. Orang yang cakap bid'ah jauh, tak fahaman manhajus salaf. Apa bid'ah? Siapa yang salaf kamu dia cakap puasa Dzulhijjah bid'ah? Siapa salaf kamu? Hatta Aisyah radhiyallahu anha, sahih Muslim, yang dia cakap radhiyallahu taala anha, ma ra'aitu an-nabi sallallahu alaihi wasallam sa'iman qat. Dia tak cakap tapi Rasul tak puasa. Dia tak tengok Rasul sallallahu puasa. Hafsah cakap saya tengok Rasul sallallahu puasa. Aisyah radhiyallahu taala anha puasa. Umar radhiyallahu taala anhu puasa. Ibn Umar radhiyallahu taala anhu puasa. Apa ya Allah billah? Tak ada khilaf. Ada ulama yang cakap ijma'.
هذا yang cakap ijma'. Ibn Hazm rahimahullah ta'ala wa Ibn Muflih dan lain cakap ijma'. Ya akhwan, taqullah, tak bisa setelah 1500 tahun anda bagi pendapat anda betul, semua a'imah itu yang sebelum kamu semua salah. Mustahil. Tapi naflu bukan apa? Bukan apa? Wajib. Wasiyam Arafat juga apa? Naflu bukan apa? Wajib. Hadis Abi Qatadah. Tapi tengok maksudnya sekarang hadis Ibn Abbas, ma min ayyamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ashr. Maksudnya kecuali puasa tak? Kecuali puasa tak? Amalan salih dalam hari-hari ini Dzulhijjah paling tinggi. Semua amalan di hari paling tinggi. Kecuali puasa tak? Sebab puasa Ramadan lebih tinggi tak? Kawan, lebih tinggi tak? Maksudnya ada kecuali, tak ada kecuali? Ada kecuali. Macam mana kita buat kecuali untuk puasa Ramadan, kita buat kecuali untuk apa? Amalan lain. Ada i'tikaf di Ramadan, Quran itu turun dalam Ramadan dan lain-lain. Tapi masalah khilafiyah. Masalah apa? Khilafiyah. Dua-dua pendapat ahli sunnah, yang cakap Dzulhijjah itu lebih tinggi, yang cakap Ramadan itu lebih apa? Tinggi. Tapi dalil kita, fahaman itu yang betul dari adillah dan rasaan itu yang sangat jelas depan kita. Anda buat apa sama rasaan itu? Orang muslimin biasa hormatan 10 hari dari Ramadan, akhir hari Ramadan lebih dari semua di dunia. Betul tak betul? Betul tak betul? Itu jelas. Betul tak? Hari atau malam semua. Antum faham tak faham? Nah, tapi masalah khilafiyah la ba'sa biha. Wa min asy-syawahid tanzilul Quran fiha. Wa qala rahimahullah ta'ala haddatsana Abu al-Yaman al-Hakam bin Nafi'. حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع. فائدة أبو اليمان الحكم نافع داري مشايخ البخاري يان بانيا حديثني دلم صحيح البخاري بانيا. أنتم حفظان تيجا أوران إني يا أخواني في الله. يان برتامة عبد الله بن يوسف التنيسي راوية مالك وراوية يحيى بن بكير الليثي. عبد الله بن يوسف التنيسي itu orang pertama dalam صحيح البخاري. Hadis dia sekitar 300 hadis. Abdullah bin Yusuf Al-Hafiz min Tunis. Tapi dia Tunis itu pindah, asal dia dari Bilad Syam, Dimashq, Arabi kama yuqal. Rawiyat Malik, thiqah. Imam Bukhari cinta dia banyak. Yang dua Abu Yaman itu Al-Hakam bin Nafi'. Abu Yaman Al-Hakam bin Nafi'. Ma'dudun madani ahli Madinah. Itu juga sekitar 200 hadis dari Abu Yaman. Nombor 3 ustaz dia yang masyhur Ali ibn al-Madini dan lain. Itu banyak dalam Sahih Bukhari. Hadis dia banyak. Anta mau tengok sering. حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا علي بن المديني حدثنا المديني حدثنا أبو اليمان حدثنا أبو اليمان سيرين بانية. قال حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة دينار شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود. ada syair yang paling bagus untuk Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud. Siapa hafalan? Ada syair yang paling masyhur. Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud orang yang mengajar Umar bin Abdul Aziz. Tahu Umar bin Abdul Aziz? Umar bin Abdul Aziz nadiratud dahr. Al-Hafiz bin Hajar dan banyak orang dalam sejarah dia baca Al-Umar bin Aziz khalifah nombor 5. Khalifah nombor 5. Khalifah Rashid nombor 5. Tapi pendapat itu ada khilaf. Tapi tak ada khilaf dia waktu dia macam kakek dia. Siapa kakek Umar bin Abdul Aziz? Siapa kakek Umar bin Abdul Aziz? Umar bin Khattab. Kakek dia dari ibu. Sama radhiyallahu ta'ala anhu rahimahullah ta'ala. Subhanallah, waktu Umar bin Abdul Aziz menjadi khalifah macam biasa. Waktu Abdul Malik Marwan, waktu Al-Wali Abdul Malik Sulaiman Abdul Malik, kalau khalifah sudah datang untuk kursi khilafah, banyak syu'ara datang. Syu'ara tahu syair datang untuk pujian. Pujian anta khalifah, tak ada orang di dunia macam kamu. Ambil duit, barakallah fi keluar. Biasa. Jelas.
Waktu Umar bin Aziz menjadi khalifah, syuara itu semua datang, semua banyak. Jelas tak jelas? Fadakhalu fataraqul bab. Al-hajib orang yang jaga Umar bin Aziz masuk. Tengok Umar, siapa? Dia jaga syuara datang dari semua negeri-negeri di khilafah Islamiyah, mau bagi salam. Dia cakap salam, bukan salam cari duit. Tapi dia jaga bagi salam untuk siapa? Amirul Mukminin. Jelas tak jelas? Faqala Umar bin Abdul Aziz rahimahullah ta'ala, bagi dia tahu waktu dia sudah habis, tak ada lagi. Antum faham tak faham? Tak ada lagi. Waktu dia habis, waktu pujian-pujian dari syuara sudah apa? Habis. Itu bukan zaman kamu. Bukan apa? Zaman kamu. Falamma sami'a ulama dengar, macam Az-Zuhri dan lain dengar asy-syu'ara apa? Diusir dari pintu khalifah Amirul Mukminin. Semua datang untuk bagi dia apa? Salam. فقال من هؤلاء؟ قال هؤلاء القراء. قال افتحوا لهم هذا زمانهم. Itu apa? Itu zaman dia, bukan untuk dia. فكان زمان العلماء زمان الحفاظ. قال ابن كثير رحمه الله تعالى الناس على دين ملوكها. Manusia ikut agama siapa? Mereka dia, muluk dia. Waktu Umar bin Aziz menjadi khalifah, semua mereka suka ilmu, cari ilmu, hafazan kitabullah wa sunnat rasulih, buku-buku ilmu, mulai tulisan, buku yang pertama dalam hadis Rasulullah tulis saat siapa? Saat siapa? Umar bin Abdul Aziz. Waktu ulama wal ilm wal da'wah ila Allah Ta'ala, bukan waktu apa? Dunia. La ilaha illallah. Baik ya akhwani fillah. Itu Umar bin Aziz hasil dari orang ini, Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud. Setelah Umar bin Aziz menjadi khalifah, hantar kirim surat untuk ustaz dia. Ustaz dia itu santri dari Ibn Abbas, Syekh Zuhri di Madinah, kana imamun nas di Madinah. Hantar kirim surat dari khalifat Amirul Mukminin ila Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud. Apa? Cari nasihat. Cari apa? Nasihat. Ada nasihat ya Ubaidillah bin Abdullah? Bisa bagi nasihat. فقال له عبيد الله بن عبد الله المسعود بسم الله الرحمن الرحيم. بسملة سورة بسم الذي أنزلت من عنده السور والحمد لله أما بعد يا عمر. تلي الشعر انتليه بسم الله الذي أنزلت من عنده السور والحمد لله أما بعد يا عمر إن كنت تعلم ما تبقي وما تذر فكن على حذر قد ينفع الحذر. kalau أنت تكن سمى الله تعالى أنت واجب فهم أنت mau jumpa Allah Ta'ala sekitar waktu yang kecil, so Allah bagi kamu tahap itu untuk menjadi Amirul Mukminin. Taqillah, an wajib menjadi apa? Adilan sama manusia. Empat paris dari Ubaidillah bin Abdullah untuk siapa? Untuk Umar bin Abdul Aziz. Paris itu dari hari awal sampai hari akhir dia apa? Ingat, tak lupa, sampai Umar bin Abdul Aziz mati 2 tahun lebih mati. Tak ingat. Bismilladzi unzilat min indi suwar walhamdulillahi amma ba'du ya Umar. Fakun ala hadarin qad yanfa'ul hadar ila akhirih. Sampai mati efek dia. Barakah waktu anda belajar sama orang yang takut sama Allah Ta'ala. Orang yang manfaat kamu betul-betul dalam agama, barakah. Wallahi ya akhwan fillah, kadang-kadang anda belajar sama orang yang takut sama Allah Ta'ala, yang bagi kamu ilmu yang sahih, yang bagus, fahaman yang betul. Itu masih di hati kamu sampai kapan? Sampai meninggal. Sampai kubur. Naam, hadi barakatul ilm. Barakatul ilm. قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس أخبره أن أبا سفيان بن حرب أخبره. هذه قصة هرقل مع أبي سفيان. قصة yang paling masyhur. Hadis yang paling panjang dalam Sahih, bukan yang paling, dari hadis yang paling panjang dalam Sahih Bukhari. Sahih Bukhari ada sekitar 10 hadis yang apa?
yang panjang, hadis yang panjang. Siapa yang hafaz Sahih Bukhari, anda bisa hafazan itu tak apa, hafazan yang dimampu kamu. Di mana-mana buku ada hadis yang panjang, jangan apa? Jangan takut. Hafazan walau sekitar walau satu baris. Pindah tak ada masalah. Masa depan anda mau hafazan lebih, mau hafazan lebih. Ilmu macam itu. Itu bukan akademik. Faham tak faham? Bukan akademik. Kalau anda tabiat sudah habis, lulus. Tak ada sertifikat lagi. Itu agama. Ikut mampu kamu sedikit. Bukan 10 tahun, bukan 5 tahun. Itu hidup. Anda mau belajar itu sama apa? Hidup kamu. Jelas tak jelas? Bukan macam akademik. Akademik 10 tahun, 12 tahun, 5 tahun, 4 tahun. Lepas tu sudah Syekhul Islam. Tak. Itu agama. Terus menerus 70 tahun masih tak dapat kerja lagi. Tak ada masalah. Antum faham tak faham? Nah. من ضمنها هذه الأحاديث. هذا الحديث حديث أبي سفيان وليس حديث هرقل. tak bagus cakap itu hadis Herakl. Herakl orang yang apa? Yang Nasrani. Orang Nasrani, bukan orang Muslim. Jangan cakap hadis Herakl. Bukan orang Nasrani yang biasa. Herakl itu dari orang yang rosaan orang agama orang Nasrani. Herakl itu orang yang pertama. Lepas tu anak-anak dia, cucu dia yang rosaan lagi agama orang Nasrani. Faham tak faham? Dia dari orang yang campur agama orang Nasrani untuk menjadi macam musyrik. Dia yang cakap Isa itu bukan anak Allah sahaja. Itu siapa? Allah Ta'ala diri sendiri. Sallallahu alaihi wasallam. Tapi subhanallah, itu orang yang paling besar dari raja-raja orang Nasrani. Dia nombor 1 atau 2. Sekarang Romania, tahu Romania? Biladul Rum. Bizanta, apa? Biladul Romawi. Apa? Mamlakah, kingdom. Apa kingdom? Kerajaan Romawi sekitar 700 tahun. Faham tak faham? 700 tahun. Sampai kapan? Sampai siapa? Umar bin Khattab habis semua. Di Al-Yarmouk habis. Maksudnya habis, bukan maksudnya habis yani tak ada Romawi lagi. Habis maksudnya tak ada lagi dalam tanah Arab, tanah Muslimin, orang Nasrani, orang Romawi lagi tak ada. Habis. Tapi dalam tanah dia masih ada tak? Ada. Sampai Muhammad al-Fatih al-Khilafah al-Uthmaniyah itu. Khilafah al-Uthmaniyah itu masuk Istanbul. Menjadi Istanbul itu nama yang baru, nama yang awal Konstantin. Tahu Konstantin? Nama Konstantin. Khilafah Uthmaniyah itu Muhammad al-Fatih rahimahullah ta'ala sultan. Masukan buka Konstantin menjadi tanah apa? Islam. Waktu itu sudah habis. Itu satu masalah kenapa dia World War? Perang dunia yang pertama sama orang Nasrani. Dia sangat marah sebab Khilafah Uthmaniyah, sebab dia sebab untuk habis selesai 100% kingdom siapa? Kingdom Romawi. Antum faham tak faham? Jelas tak jelas? Tapi khulasa itu ya akhwan fillah. Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu selesai orang Nasraniyah dan orang Romawi dari tanah Arab semua menjadi semua tanah apa? Islam. Islam. Dalam 700 tahun itu banyak orang sejarah dari orang Nasrani dia cakap itu Herakl itu yang tinggal Rasulullah SAW, yang Rasulullah SAW kirim surat untuk dia, surat Ali Imran untuk dia. Dia yang paling tinggi dalam sejarah dia. Nama dia Bapa Hercules, semua anak dia semua Herakl. Dia yang pertama. Dia yang Allah Jalla wa'ala ingat kisah dia dalam surah Ar-Rum. Tahu surah Ar-Rum? Tak ada surah Al-Furs. Ada surah Al-Furs? Tak ada surah Al-Furs. Ada surah apa? Ar-Rum. Sebab mamlaka dia sangat besar. Tengok subhanallah orang Badwi, orang Arab. Setelah Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang untuk dia menjadi ummah khilafah, sebab untuk habis selesai khilafah siapa? Yani mamlakat Romawi. Allah Jalla wa'ala ingat satu surah nama dia sebab dia besar di dunia.
besar di dunia. Antum faham tak faham? Yani Herakl itu macam hadis ini, jalan kaki dari negeri jauh sampai Baitul Maqdis. Semua orang, Ibn Kathir rahimahullah ta'ala dia cakap waktu Herakl itu jalan kaki dari syukur, dia cakap dia jalan kaki syukur. Macam hadis ini, mau ingat, setelah habis Faris, sebab orang Romawi habis daulat Faris 500 tahun, dia jalan dari Biladus Syam, Hims, sampai Palestin, Ilya, jalan kaki. Dia jalan, mana-mana jalan dia buat untuk dia apa? Karpet. Tahu karpet? Karpet. Karpet itu wangi. Semua jalan. Manusia semua jaga dia sampai Biladul Maqdis. Jalan kaki. Tapi dia jalan syukur. Sama salib yang besar belakang dia. Dia cakap itu salib yang asli, yang Isa meninggal atas ni. Sampai sana. Biladul Maqdis. Berapa negeri, berapa bulanan, setiap step, apa step, ada karpet sama wangi yang baru, yang beda, terus menerus sampai Baitul Maqdis. Tapi tengok subhanallah, Umar bin Khattab datang sama baju yang koyak, baru koyak. Habis bilad siapa? Bilad Rum. Qala Nabi SAW, qala fa idza halaka Kisra fala Kisra ba'dah. وإذا هلك قيصر itu لقب untuk dia, فلا قيصر بعده. قال ولا تنفقن كنوزهما في سبيل الله. كنز maksudnya harta Kisra dan Rum semua mau menjadi kepada apa? Allah Ta'ala. Semua. Waktu Umar bin Khattab, Furs itu semua habis di Yarmouk. Amanna billah. Kisah dia kisah yang ajaib. Allah Jalla bagi kita tahu macam mana dia kuat. Sebab setelah muslimin selesai mulk dia, kita faham macam mana agama lebih apa? Lebih kuat, lebih tinggi. Mafhum ya akhwan fillah? Hada ta'zim lil muslimin. Surah Ar-Rum, ada orang yang sekular, tahu sekular? Orang sekular. Dia cakap tengok orang Romawi itu orang sangat besar. Dalam Quran ada satu surah nama apa? Ar-Rum. Itu dia orang sangat pandai. Orang jahil. Ada surah Al-Baqarah juga. Betul tak betul? Itu bukan dalil. Ada surah An-Naml. Tahu surah An-Naml? Ada surah An-Naml juga. Itu bukan dalil. Surah Simud. Bukan dalil. Betul tak betul? Tapi Allah Jalla wa'ala bagi kita surah Ar-Rum untuk kita faham iman dan Islam lebih tinggi dari siapa? Romawi. Sebab tak ada agama. Tapi kalau kita meninggalkan agama, macam sekular minta dari kita meninggalkan agama, kita menjadi apa? Lebih bawah. Betul tak betul? Nah, lihada qala Umar bin Khattab waktu di jalan Baitul Maqdis, ambil kunci jalan kaki dari Madinah sampai Baitul Maqdis. Qala Umar radhiyallahu ta'ala anhu, nahnu qaumun a'azzana Allah bil Islam. Kita, Allah Jalla wa'ala bagi kita menjadi tinggi sebab apa? Sebab Islam. Dan kalau kita mau menjadi tinggi sebab dunia, bawah. Mustahil tinggi kepada agama sahaja. Itu waqi' realitas hari ini. Betul tak betul? طيب نقرأ قليلا يا أخواني في الله ولو حتى نصف الحديث. قال أن أبا سفيان بن حرب أخبره أن هرقل أرسل إليه في ركب من قريش وكانوا تجارا بالشام في المدة التي كان الرسول صلى الله عليه وسلم مادا فيها أبا سفيان وكفار قريش. في المدة يعني وقت صلح الحديبية. Sekarang antum tahu ada perang yang keras antara Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan antara siapa? Quraisy. Dari hari pertama ada perang yang besar. Dan subhanallah dari rahmatullahi ta'ala muslimun menjadi sukses dalam perang berketemu yang pertama. Betul tak betul? Perketemu yang pertama nama dia apa? Badr. Muslimun menjadi apa? Sukses. Ulama sirah dia cakap, Ibn Hazm rahimahullah ta'ala dan lain-lain dia cakap, sebelum Badr beda dari setelah apa? Badr. Setelah Rasulullah SAW kembali pulang dari Badr, munafiqun semua diam.
Orang musyrik semua takut sama Rasulullah SAW. Muslim menjadi lebih apa? Kuat dan izzah tinggi. Antum faham tak faham? Khalas, sekarang perang yang besar. Perang yang besar. Dari pertemuan yang pertama, banyak orang dari Butun Quraisy tak perang sama Rasulullah. Waktu dia dengar sudah Abu Sufyan sudah datang ke Makkah, tak ada perlu dalam perang itu. Dua kabilah yang besar, Banu Zuhra dan Bani Adil Khiyar, dia kembali. Tak mau perang. Tapi Abu Jahal sombong, kibir, mau perang lagi. Perang habis. Ibn Mas'ud potong dia macam ayam. Betul tak betul? Amanna billah. Asyahid ya akhwani fillah wa hadha. Perang yang besar, semua Arab dengar dan tahu. Dan dia tunggu hasil apa Muhammad SAW dan kaum dia muslimin dan Abu Sufyan, hasil apa? Sulhul Hudaybiyah tahun 5. Tahun 5 masuk tahun 6. Sulhul Hudaybiyah itu Rasulullah mau datang untuk umrah, tak mau perang. Tapi musyrikun tak terima. Dia rasa hina. Dia cakap datang tahun yang apa? Yang depan, lepas itu dia buat sulh. Apa sulh? Perjanjian damai sama antara Rasulullah SAW dan apa? Musyrikin Quraisy. Dalam perjanjian itu 10 tahun tak ada perang. 10 tahun tak ada perang antara Muslim dan Quraisy. Setiap orang tengok urusan dia. Antum tahu ada banyak apa? Banyak point. Apa point? Ada banyak poin. Dari poin itu 10 tahun apa? Tak ada apa? Tak ada perang. Dan saat itu Abu Sufyan sangat takut sama Rasulullah dan sahabat. Waktu sulh tak mau keluar, hantar orang lain, tak mau. Antum faham tak faham? Tapi subhanallah tak jadi. Sulh itu jadi 2 tahun pecah. Betul tak betul? 2 tahun pecah. Nabi SAW masuk bukan Makkah sebab dia buat khianat untuk apa? Sulh itu. Dari semua sulh antara Rasulullah SAW sama orang lain, Rasulullah SAW tak pecah sampai akhir. Dia yang pecah. Tapi kalau dia pecah, Rasulullah SAW tak terima lagi. Tak terima lagi. Itu dari sifat Rasulullah. Antum fahaman? Itu orang yang cerdas. Jangan menjadi apa? Dhaif, jaban. Kalau ada sulh, buat sulh. Kalau setelah sulh dia yang pecah, jangan terima lagi. Jangan cakap la bas, khair insyaAllah, bisa ulang lagi. Tak bisa. Kalau siapa yang buat khianat sama kamu 1 kali, jangan terima 2 kali, jangan. La yuldaghal mu'min min juhrin marratain. Jangan min juhrin marratain. Itu sebab kalau antum ingat kisah itu ya akhwani fillah fil Khandaq, setelah Rasulullah dengar Banu Quraidah yang masih lagi dari Yahud. Banu Quraidah sudah apa? Buat khianat dari belakang, mungkin dia apa? Bunuh al-muslimin. Rasulullah hantar as-Sa'dain, Sa'd bin Mu'adz dan Sa'd bin Ubadah pergi dan tengok. Dia datang, dia cakap ya Rasulullah betul khianat. So Rasulullah sabar. Setelah subhanallah selesai, tak ada muslimun yang meninggal, tak ada harb, tak ada apa-apa. Kufar itu semua pulang, tak tahan lagi tunggu belakang Al-Khandaq. Selesai, Rasulullah SAW menjadi apa? Menjadi tak sibuk, free. Apa free? Bebas untuk jumpa siapa? Orang Yahudi. Rasulullah setelah Rasulullah bagi rumah, Jibril datang. Anta sudah apa? Lepas baju apa? Baju perang? Malaikat belum. Fakharaja Nabi SAW musra'an. Belum ambil mandi, belum. Kharaja Nabi SAW man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalli al-'asr fi Bani Quraidah. Siapa yang beriman sama Allah Ta'ala, Salatul Asr di Bani Quraidah. Pergi, jalan. Semua jalan. 3 orang, 5 orang, 6 orang, 7 orang, 10 orang. Sedikit bersedikit. Semua jalan. Dalam perjalanan itu, banyak orang dari Al-Aus, kaum Sa'd bin Mu'adz, jemaah besar. Atas 40 orang pergi jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, i'tihim lana. Ya Rasulullah, bagi kita hukuman Banu Quraidah. Ya Rasulullah, kita itu macam syafa'ah untuk siapa? Sebab Banu Quraidah ada mawali sulh sama apa? Al-Aus dari waktu jahiliyah. Ya Rasulullah, macam mana anta bagi ikhwan kita Al-Khazraj Banu Nadir, bagi kita Banu Quraidah? Tapi khianat Banu Quraidah sangat keras.
Nabi SAW sakit. Tengok Rasulullah SAW lembut. Betul tak betul? فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Rasulullah sangat lembut. Tapi Nabi SAW diam. Sahabat yang bagus, semua sahabat yang bagus dia, ya Rasulullah bagi kita hukuman. Ya Rasulullah, Rasulullah diam sampai sana. فقال عليه الصلاة والسلام depan Banu Quraidah, mana Al-Aus semua keluar, sahabat yang semua tinggi. فقال هل يرضيكم أن أعطيكم الحكم لرجل منكم؟ Antum terima saya bagi hukuman untuk kaum itu Banu Quraidah, itu satu orang dari kamu, bukan semua, satu orang dari kamu. فقالوا رضينا يا رسول الله, terima dari kita, terima. فقال عليه الصلاة والسلام أين سعد بن معاذ؟ mana Sa'd bin Mu'adh? Sa'd bin Mu'adh yang pergi an jumpa, betul tak betul? Sa'd bin Mu'adh dan Sa'd bin Ubadah pergi an jumpa Banu Quraidah dari awal, betul tak betul? An Sa'd bin Mu'adh parang, an bincilah, sabba. Bincilah sama orang Yahudi waktu dia tahu dia khianat. Kembali itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. جاء سعد بن معاذ وقت itu sakit sebab subhanallah أكحله عرق في اليد قطع. ما معنى الأكحل؟ تعرف الأكحل؟ فينس tahu ya akhwan fillah itu? Urat nadi terputus. Apa? Urat yang utama di tangan. Potong, ada sahm dari musyrikin yang subhanallah dia yang orang sahaja yang meninggal setelah itu. فقال سلم اختار سعد بن معاذ. قالوا رضينا سعد بن معاذ, kepala kita tak ada masalah. فأتوا به محمول maksudnya apa? Tak bisa apa? Jalan. Biasa kalau potong itu ya kan, urat itu kalau potong darah keluar tak bisa apa? Tak bisa, susah. Atau bihi asfar, darah sudah apa? Keluar. Radhiyallahu ta'ala. Faqala alaihi salam qumu ila sayyidikum, berdiri untuk apa? Sayyid kamu, tolong dia untuk duduk. Dalil anna Sa'd bin Mu'adh sayyidul ansar, bukan sayyidul aus sahaja, sayyid apa? Al-ansar. Saya itu berkaitan untuk semua. Qala qumu ila sayyidikum. Faqamu. Faja'a qaumun min al-ansar. Qalu ya Sa'd, mawalik ya Sa'd. Ya Sa'd, jangan menjadi keras sama orang Banu Quraidah itu. Anda tahu dalam waktu jahiliyah kita apa? Dagang sama-sama, kita jiran sama-sama, duduk sama-sama. Ingat. Sa'd apa? Diam. Lepas tu jumpa dia banyak orang dari Ansar. Sa'd cakap sama dia sebelum bagi Rasulullah SAW pendapat dia. Qala ya qaum, wahai qaum saya, laqad ana li Sa'din an la ya'khudhahu fillahi lawmatu la'im. Sekarang waktu untuk Sa'd bin Mu'adh untuk tak takut manusia kecuali apa? Allah Ta'ala. Dan bagi setiap orang hak dia. فعلم الأوس أن بنو قريظة مقتولون. الأوس semua tahu Banu Quraidah maksudnya apa? Sudah. فرجعوا إلى قومهم في المدينة. Orang itu dari Al-Aus langsung pulang sebelum apa? Sebelum Rasulullah perintah untuk apa? Bunuh. Sebelum dia semua pulang, tak mau tengok, pulang langsung ke Madinah. وقالوا القوم مقاتيل, sudah dia mau apa? Mati. Dengar kalimat itu dari apa? Dari Sa'd, maksudnya mau mati. فلما جاء سعد بن معاذ قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم يا سعد احكم فيهم. حكما untuk orang Ansar untuk apa? Untuk kamu. فقال يا رسول الله حكم فيهم أن تقتل المقاتلة وأن تسبى الذراري وأن تؤخذ الأموال. Hukuman saya Rasulullah, bunuh orang yang bisa apa? Parang. Anak dia, perempuan dia semua tangkap. Apa? Tawan. Amwal dia semua antara muslimin. Habis. Tak ada Banu Quraidah lagi. Khianatullah wa rasuluhu tak maaf. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لقد حكمت فيهم بحكم العدل. Itu hukum Allah Ta'ala. Itu yang Rasulullah mau. Asyahid ya akhwan fillah, Rasulullah sangat lembut. Tapi untuk orang yang hak dia untuk apa? Lembut.
An keras untuk orang yang hak dia apa? Keras. La yuldaghal mu'min min juhrin marratayn. Hada syahid. Jelas ya kawan. Nah. Fama labitha an mat. Sa'd bin Mu'adh setelah itu apa? Setelah apa? Meninggal. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam ihtazza 'arsyur rahman li mauti Sa'd bin Mu'adh radhiyallahu ta'ala. Kana khairul ansar. Yang paling tinggi dari siapa? Al-Ansar. Wa kana haddan syadidan. Kana keras radhiyallahu ta'ala anhu. Sama orang itu yang zaliman. طيب يا اخواني في الله. فقال وهم بإيليا فدعاهم في مجلسه وحوله عظماء الروم ثم دعاهم ودعا بترجمانه. Orang yang terjemah. Dia cakap sama Abu Sufyan dan kaum dia datang sini. Lepas tu orang yang terjemah datang antara Hiraql dan apa? Abu Sufyan. فقال أيكم أقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم أنه نبي. Siapa yang paling dekat dalam nasab untuk orang itu yang dia cakap dia nabi, maksudnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هكذا يا اخوان في الله ينبغي اذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم وليس على وان لم يكن على وجه التفضيل وعلى وجه الصلاة عليه لابد ان يصلى عليه. Kalau kita ingat Rasulullah SAW dalam satu hadis, walau dalam hadis itu tak ada salat ala Rasulullah, atau itu bukan dari itu tafdhil Rasulullah, macam itu perkataan Hiraql, walau anta cakap apa alaihi salatu wassalam sallallahu alaihi wa ala alihi, itu hak Nabi SAW alladhi yaz'um annahu nabi alaihi salatu wassalam. Faqalu Abu Sufyan yang paling dekat dari nasab siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paling dekat Abu Sufyan Sakhr ibn Harb. Abu Sufyan tapi kunya Abu Sufyan ada dua kunya, Abu Sufyan dan Abu Hanzalah, masyhur. Hanzalah itu meninggal dalam Badr, mati. Abu Sufyan Sakhr ibn Harb ibn Umayyah ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Sekarang Abd Manaf itu kakek Rasulullah. Abd Manaf kakek Rasulullah. Okey? Tengok ya ikhwan fillah. Abd Manaf kakek Rasulullah SAW. Baik. Kakek Rasulullah SAW itu Abd Manaf ada empat anak. Ada Hashim kakek Rasulullah. Jelas. Ada Al-Muttalib, kakek Abdullah bin Harith ibn Abdul Muttalib yang perang sama Hamzah dan sama Ali awal ghazwat Badr. Ingat ya akhwan billah. Naam. Abdullah bin Harith bin Abdul Muttalib ibn al-Muttalib. Al-Imam Syafi'i, tahu Imam Syafi'i? Muhammad bin Idris, Idris ibn Syafi' ibn al-Muttalib. Muhammad ibn Idris Syafi'i Muttalibi, Ahlul Bait Muttalibi. Jelas? Baik ya akhwan fillah, kita cakap apa? Abdul Manaf itu anak dia Hashim, wa Abdul Manaf Hashim wal Muttalib wa Abdu Shams wa Naufal ibnu Abdul Manaf. Hashim itu kakek Rasulullah. Abdu Shams itu anak Abdul Manaf, kakek siapa? Abu Sufyan bin Umayyah, Uthman bin Affan bin Umayyah bin Abd Shams. Mafhum? Maksudnya Abu Sufyan wa Uthman bin Affan jumpa Rasulullah SAW dalam nasab dalam Abdul Manaf, kakek Rasulullah. Antum faham tak faham? Jelas tak jelas? Sekarang Hiraql tanya, siapa yang paling dekat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam nasab? Abu Sufyan ada? Dia cakap Abu Sufyan. Kepala dia amir dia dalam safar. Kepala dia, tak ada imarah untuk dia, tapi dia kepala dia dalam safar dan dia yang paling dekat dalam apa? Nasab. Abu Sufyan. Faqala taqaddam maksudnya jalan depan sedikit. Semua Quraisy belakang dia depan. Faqala terjemani, saya mau tanya orang itu, cakap sama dia, terjemah, saya mau tanya, kalau dia tipu, orang yang belakang itu cakap dia apa? Tipu.
Macam mana Herakl tahu? Mungkin kalau dia tipu, dia tak cakap. Kenapa Abu Herakl cakap macam itu? Antum faham tak faham? Jelas tak jelas? Sekarang Herakl cakap sama terjemahan dia, cakap sama dia. Saya mau tanya dia, dia jawab. Kalau dia tipu, cakap sama kaum dia, dia cakap dia apa? Tipu. Tapi mungkin dia apa? Tolong Abu Sufyan. Tapi Abu Sufyan tipu. Kalau tipu kita tak cakap, tak ada masalah. Antum faham? Kenapa Abu Sufyan cakap macam itu? Jawaban Herakl. Kenapa Herakl cakap macam itu? Sebab Herakl tahu orang Arab tipu itu untuk dia apa? Aib. Herakl itu tahu sifat orang Arab. Orang itu keras, orang itu suka perang-perang, faham? Tapi untuk tipu itu aib untuk dia. Dia orang yang biasa. Orang Arab macam itu walau dari apa? Akhlak apa? Al-jahiliyah. Akhlak jahiliyah ada macam itu. Dia tak suka tipu-tipu, حرمت أعراض tak suka aib. يقول عنترة رحمه الله تعالى أغض الطرف إن بدت لي جارتي حتى تواري جارتي مأواها. Biasa kalau perempuan jiran saya keluar, saya tutup mata. Itu Antara waktu apa? Jahiliyah. Tutup mata sampai dia apa? Pulang rumah. Aib, hormatan untuk jar saya. Uthman bin Affan cakap, wallahi tak zina bukan dalam jahiliyah, bukan dalam Islam. Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhum tak zina bukan dalam jahiliyah, bukan dalam Islam, dan lain-lain. Ada hormat untuk orang Arab walau dalam waktu apa? Jahiliyah. Herakl tahu. Jelas tak jelas? Qal kadhibu, maksudnya jangan. طيب يا أخواني في الله، cukup إن شاء الله. هذا آخر حديث في كتاب بدء الوحي. هكذا هذا آخر حديث آخر dalam kitab بدء الوحي. إن شاء الله majlis yang depan kita selesai kitab بدء الوحي بإذن الله عز وجل. Lepas tu sambung setelah إن شاء الله apa? Majlis yang depan maksudnya setelah Eid, betul tak betul? Tapi ya أخواني في الله setelah Eid saya sibuk sedikit. Mungkin satu minggu, mungkin dua minggu mau pergi sana sini untuk daurah. طيب untuk mengajar insyaallah, mungkin sibuk sedikit. Setelah pulang kita sambung insyaallah an selesai hadis Ibn Abbas atau mulai dari Kitabul Iman. Barakallahu fikum walhamdulillahi rabbil alamin. Ada soalan ya akhwan? Ada mau tanya? Ada ya akhwan yang mau tanya? Bisa? Ada pertanyaan? Ada pertanyaan? Bisa pertanyaan? Naam. طيب يا اخواني في الله، yang haram di masjid untuk buat muqabadah. Muqabadah maksudnya selesai transaksi dalam mana? Dalam masjid. Muqabadah maksudnya jual beli. Buat jual beli, anta dua orang di masjid atau satu orang di masjid, semua apa? Haram. Contoh, sekarang saya beli dari kamu pena itu, anta jual. Faham tak faham? Saya beli. Itu apa? Haram. Atau dari satu orang, saya sini, orang yang beli luar. Macam saya kata, ya Muhammad, saya beli mobil itu berapa? Selesai insyaAllah, ambil duit. Itu haram juga, walau satu orang apa? Luar. Faham? Jualan online termasuk. Jualan beli jual beli online termasuk dalam apa? Haram dalam apa? Masjid. Semua transaksi. Jelas tak jelas? Tapi perjanjian tak masuk yang sahih. Tapi makruh untuk mendapat banyak ulama. Tapi dalil cakap haram tak ada. Perjanjian, ya akhana saya mau beli buku itu. Berapa? Itu insyaAllah. Nanti. Labas. Faham tak faham? Kalau ambil pinjam, Ibrahim mana duit saya? Bayar. Jazakallahu khairan. Bisa tak bisa? Bisa. Itu bukan jual beli. Bisa juga. Antum faham tak faham? Untuk cakap bisnis, untuk tahu mobil itu berapa, bisa. Tapi lebih bagus kalau Quran itu semua bukan jual beli. Tak bagus masih menjadi untuk kerja ini. Kerja bisnis bukan. Itu untuk fi buyutin adzinallahu an turfa' wa yudhkara fiha. Semua itu kerja masjid untuk ibadah, bukan untuk dunia. Tapi yang haram jual beli. Apa maksudnya haram? Maksudnya jual beli itu batal.
duit itu yang anta ambil haram. Dan kalau anta makan makanan apa? Haram. Itu maksudnya. Mafhum ya akhwani billah? Wa kullu manhiyun in 'ada ila syart in 'ada li syartihi aw dhati fi'lihi fadu fasadin wa khalal. Haram. Itu yang beda. Yang lain bukan haram tapi jangan buat terus menerus. Biyutullah bukan untuk itu. Bukan. Mafhum ya akhwani billah? Nah. Tafadhal ya akhi. Nah, sudah. Itu sebab kalau antum tunggu sedikit insyaallah jawab, jangan cepat-cepat. Labas, tafadhal ya akhwan, ada soalan lagi, ada pertanyaan lagi. Tafadhal. Apa? Serah terimanya. Serah terima barangnya. Maksudnya khalas transaksi sudah. Apa maksudnya dalam urf kamu apa maksudnya transaksi? Itu haram. Kalau tak ada duit ambil apa? Tak ada duit yang pindah, tapi dalam urf kita itu transaksi maksudnya apa? Haram. Itu bukan transaksi. Itu bukan transaksi. Sebab transaksi sudah selesai. Sudah selesai. Jelas tak jelas? Faham? Transaksi sudah selesai, tapi anta bayaran sekarang itu bukan apa? Transaksi dalam masjid. Itu anta tengok urf kamu, bahasa kamu, mana-mana ada dagang jual beli transaksi dalam masjid itu yang apa? Yang haram. Yang lain tak haram tapi apa? Tak bagus. Terus menerus tak bagus. Jelas saja. Hadits Abu Hurairah inda ahli sunnah misalnya sahih. Lagi? Man ra'aytumuhu yabta' aw yashtari fil masjid. Yabta' aw yashtari fil masjid faqulu lahu la arbaha Allah tijaratak. Semoga Allah tak bagi kamu apa? Faedah, rugi. InsyaAllah rugi. Bisa cakap orang anta jual beli anta bagi biidnillah rugi. Bisa tak bisa? Ya akhwani fillah, ada orang yang buat transaksi sekarang depan masjid kita. Anta pergi anta cakap, ya akhana assalamualaikum, kif haluk? Semoga Allah tak bagi kamu ribh insyaAllah. Semoga Allah rugi tijarah kamu. Bisa? Bisa? يا أخوان في الله الجواب هناك فائدة قاعدة هذه ذكرها شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى شرط الإنكار الاستطاعة وأن يكون لما شرع له شرط إنكار المنكر دوا yang pertama ada mampu untuk buat apa? Ingkar. Anta cakap sama dia semoga Allah tak bagi kamu faedah, dia pinjam kamu. Bisa? Tak ada manfaat. Tak ada mampu. Kalau ada mampu bisa. Jelas. Nombor 2, ada faedah dalam ingkar apa? Munkar kamu. Kalau ingkar munkar kamu tak ada faedah, ada lebih rosaan, tak bisa. Itu bukan ingkar yang apa? Yang syar'i. Faedah termasuk dalam masalah ini ya akhwani fillah, alat jual beli. Tahu alat jual beli? Ada yang sini, tak tahu ada Indonesia tak? Malaysia ada banyak di masjid, masuk dalam masjid ada mesin. Mesin anta buat 100 rupiah dia bagi kamu apa? Minuman. Jangan kecuali kalau mesin itu di mana? Luar masjid, bukan dalam apa? Haram, tak bisa. Itu transaksi. Mesin itu wakil, tahu wakil? Macam wakil untuk company lain yang jual beli, sama. Faham tak faham? Jelas insyaallah. Jazakumullah khairan, subhanallahi wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.